Jadi buat apa tu? Hazwaney. Hai. Buat apa dengan kakak? Kakak buat kerja sekolah ke? Kakak tak nak cakap apa-apa ke selamat hari raya? Selamat raya. Tak cakap pun. Hai semua. Hai semua, hari raya. Tak ada kamera pun. Bye bye. Wani. Zulaikha, cik. Cantiknya. Zulaikha cantik. Adik awak, adik Hazwaney pun cantik. Adik tengok apa baju adik ah? Ha? Katai ke adik? Tak. Cik tak tahu. Kau pakai tu. Rebai ni nak tercabut dah tu. Atas tu nak tercabut dah. Ha.